JDT sah umumkan penyerang Jepun, Takahiro Kunimoto rekrut terbaru. Pemain berusia 25 tahun, Takahiro Kunimoto secara sahnya telah diumumkan sebagai pemain terbaru pasukan Johor Darul Takzim. Penyerang Jepun yang beraksi bersama kelab Portugal, Chaser itu sebelum ini telah dikaitkan dengan pasukan Gergasi Selatan. Beliau juga merupakan penyerang yang digeruni ketika beraksi bersama kelab Korea Selatan, Jeonbo Hande dengan meledak 104 gol dalam 64 penampilan bersama kelab tersebut. Kehadiran beliau ke JDT merupakan satu strategi JDT dalam persediaan kejohanan Asia Champions League yang bakal bermula tak lama lagi. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.